Kita telah bertanya beberapa perkara, antaranya ialah antara persepsi tentang pelantikan Puan Latheefa, dan kita telah mengadakan jawapan yang penuh, lengkap dan kerjasama yang penuh. Dan saya ucapkan terima kasih kepada Puan Latheefa untuk membantu jawatankuasa ini untuk melakukan dan tunaikan tanggungjawab dan tanggungjawab kita untuk memberikan satu laporan yang kita akan bentangkan selepas ini di Parlimen. Tadi dalam Dewan YBU Bikram ada menyatakan bahawa sekarang ini jawatankuasa pilihan khas ini masih lagi menguji mekanisme ataupun prosedur untuk melantik jawatan-jawatan utama perkhidmatan awam. Tapi disebabkan ini masih lagi dalam proses, tapi Puan Latheefa Koya dah dilantik. Macam mana sebenarnya penjelasan boleh diberikan? Memang ke penubuhan Parlimen Select Committee adalah satu perkara yang baru, dan kita di dalam apa yang bahasa Inggeris early days. So saya telah bincang dengan Yang Berhormat William Leong tentang mekanisme, dan jawapan yang diberikan oleh Yang Berhormat Menteri pagi ini adalah atas perundingan saya dengan beliau. Kita juga akan mengadakan satu perjumpaan dengan Tan Sri Abu Kasim, GIACC, untuk mengadakan satu mekanisme bersama dengan kerajaan, GIAC dan juga PSC ini untuk mengadakan mekanisme holistik seperti menjadi hasrat kita di dalam janji-janji manifesto. So this is in a work in progress, dan bila Tan Sri Abu Kasim balik daripada Vienna, kita akan berduduk bersama untuk mengadakan mesyuarat. Saya harap dengan perjumpaan dengan Yang Berhormat William Leong dan Tan Sri Abu Kasim, kita akan ada satu mekanisme, dan selepas ini tidak adalah masalah yang kita mengalami pada masa ini. Saya amat berpuas hati sebab saya telah dapat jemputan daripada pihak PSC, dan kami sebagai seorang government servant, when there is a standing order which allows the PSC to ask questions, we come and we give our full cooperation. And ada soalan yang ditanya dan kami telah memberi jawapan sebagaimana as best as we can. Media report said that you've been grilled. So is it a real grill? I don't know which media report has been which said that it was grilled. I think that question should be asked to the PSC. So how do you feel? I mean, I'm satisfied with the process and the questions that was asked, and I was able to answer to the best of my ability. That's my job, to give cooperation, and whenever they need questions that needs to be addressed and explained, we will do that. Tapi semua soalan tu berkaitan dengan SPRM, bukan saja pelantikan lah, keseluruhan tentang rasuah di Malaysia atau macam mana? There are a variety of questions. Mainly is the question as to whether I am capable, and also what are my vision and my mission and what's my focus. Another question. Because yesterday the chairman of the Kojadi issued a statement that said the bank account of Kojadi has been freeze by the MACC, is it too? I'm sorry, but I will not be able to answer any question on operational matters. I cannot comment on that. Right? There were reports saying that SPRM has arrested Riza Aziz today. We will confirm all these things when we are ready to confirm. So, yeah, not yet. Because these are all operational matters, so we will let you know soon.